Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Hisham Saleh. Dan saya Norma Zalina Muhammad Nor, paparan utama Nasional 8. Pilihan raya kecil Parlimen Kuala Kangsar dan Sungai Besar dibuat serentak 18 Jun depan. 9 menteri penuh anggotai Kabinet Negeri Sarawak. Dan anugerah organisasi Harapan Akrab serlah kecemerlangan KKMM. Nasional 8, kami mulakan dengan paparan berita ini. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan Pilihan Raya Kecil PRK bagi Parlimen Kuala Kangsar dan Sungai Besar diadakan secara serentak pada 18 Jun ini. Tarikh penamaan calon ditetapkan pada 5 Jun sementara pengundian awal pada 14 Jun. Dengan ini diumumkan bagi menjalankan PRK P0 Kuala Kangsar Perak dan PRK P093 Sungai Besar Selangor, SPR telah menetapkan bahawa ianya akan dijalankan secara serentak seperti mana tarikh seperti berikut. Tarikh keluar REIT ialah pada 13 hari bulan Mei 2016, hari Jumaat, iaitu hari ini. Tarikh hari penamaan calon 5 hari bulan Jun 2016, iaitu hari Ahad. Tarikh hari mengundi awal 14 hari bulan Jun 2016, iaitu hari Selasa. Dan tarikh hari mengundi 18 hari bulan Jun 2016, iaitu hari Sabtu. Perkara itu diumumkan pengerusi SPR Datuk Seri Muhammad Hashim Abdullah selepas mempengerusikan mesyuarat khas di Ibu Pejabat SPR Putrajaya. Kedua-dua PRK itu perlu diadakan berikutan kematian penyandangnya Datuk Wan Muhammad Khairul Wan Ahmad dan Datuk Noriah Kasnon dalam nahas helikopter di Sebuah Sarawak pada 5 Mei lalu. Pada pilihan raya umum ke-13, Allahyarham Datuk Noriah memenangi kerusi Parlimen Sungai Besar menewaskan calon PAS Muhammad Saleh M. Hussein dengan majoriti 399 undi. Manakala Allahyarham Datuk Wan Muhammad Khairil memenangi kerusi Parlimen Kuala Kangsar menewaskan calon PAS Khalil Ilham Lim Abdullah dan Datuk Kamila Ibrahim bebas dengan majoriti 1,082 undi. Jelas beliau, daftar pemilih pilihan raya bagi kedua-dua bahagian pilihan raya berkenaan akan mula dijual pada 2 Jun ini. Manakala anggaran belanjawan yang diperlukan bagi mengendalikan kedua-dua PRK ini adalah sebanyak 2.7 juta ringgit. Mesyuarat turut bersetuju untuk melantik pegawai daerah Kuala Kangsar, Mior Muhammad Jamil Mior Zakaria, sebagai pegawai pengurus PRK Kuala Kangsar serta 3 penolong pegawai pengurus. Dua pasukan penguatkuasa kempen pilihan raya PPKPR turut ditubuhkan bagi memantau aktiviti kempen di bahagian itu. Selain 594 orang petugas pilihan raya, Datuk Seri Muhammad Hashim berkata pusat penamaan calon dan pusat penjumlahan rasmi undi bagi PRK Kuala Kangsar akan diadakan di Dewan Jubli Perak Kuala Kangsar. Dan bagi PRK Sungai Besar pula, pegawai daerah Sabak Bernam Muhammad Khairuddin Matsum dilantik sebagai pegawai pengurus pilihan raya yang akan dibantu 4 penolong pegawai pengurus. 2 PPKPR turut ditubuhkan bagi PRK itu selain melantik 928 petugas pilihan raya dengan Dewan Seri Bernam Sungai Besar dipilih sebagai pusat penamaan calon dan pusat penjumlahan rasmi undi. PRK Kuala Kangsar dan Sungai Besar adalah pilihan raya kecil ke-11 selepas PRU 13 yang berlangsung pada 5 Mei 2013. Ditanya mengenai kedua-dua PRK yang akan diadakan pada bulan Ramadan, Muhammad Hashim berkata ini bukanlah kali pertama pilihan raya diadakan ketika umat Islam berpuasa. Saya difahamkan di Kuala Besut. Kuala Besut baru ni pun kita adakan pada bulan puasa juga. Jadi pada bulan puasa ni kita banyak beramal. Dah. Kita kena pergi terawih waktu malam, beramal pada waktu siang hari lah. Jadi harap kurang sikit lah.
keji-mengkeji, kata-mengata kalau tidak hilang pahala puasa kita. Mampu menang dan disukai pengundi. Itu antara kriteria calon BN yang bakal bertanding pada PRK Sungai Besar dan Kuala Kangsar nanti. Menekankannya, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, UMNO ketika ini sedang meneliti nama-nama calon yang disenaraikan Badan Perhubungan Negeri masing-masing. Calon akhir akan diputuskan seminggu sebelum hari penamaan calon pada 5 Jun. Kita akan senarai pendekkan lah ya. Walaupun ramai, kita akan senarai pendekkan dan kita akan juga menyemak latar belakang mereka, terutama dengan pihak beberapa agensi yang terlibat supaya calon kita bersih daripada semua unsur negatif. Dan pada kali ini saya fikir kita bukan hanya memikirkan tentang winnable candidate, and the candidate must be also likeable candidate. Bagaimanapun, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid menjangka persaingan akan lebih sengit berbanding pada pilihan raya umum lalu. Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid turut mengumumkan pelantikan Menteri Besar Perak Dato' Sri Dr. Zamri Abdul Kadir dan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Selangor Dato' Sri Noh Omar sebagai pengarah PRK Kuala Kangsar dan Sungai Besar. Beliau sendiri bertindak sebagai penyelaras keseluruhan kedua-dua PRK dan dibantu Naib Presiden UMNO, Dato' Sri Hishamuddin Tun Hussein. Jelas Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid, perkara itu diputuskan oleh Perdana Menteri Dato' Sri Najib Tun Razak yang juga Pengerusi Barisan Nasional. BN menjangkakan dan mengalung-alungkan pertandingan pelbagai penjuru di Sungai Besar dan Kuala Kangsar dan telah bersiap sedia untuk menghadapi apa jua keadaan. Kita harus melipat gandakan usaha kerana kita tahu bahawa di dalam mana-mana PRK, lawan kita juga akan mengerahkan bala tenaga kempen mereka dari seluruh negara untuk ke tempat-tempat berkenaan. Tapi kita juga tidak kurang akan menurunkan kepala jentera kita, di mana kita telah membahagikan beberapa negeri di Semenanjung untuk menjadi bapa angkat bagi Kuala Kangsar dan juga degi-degi angkat untuk Sungai Besar. Pengumumannya akan dibuat oleh Seri Agong Datuk Seri Tukar Adnan. Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid memberitahu media selepas merasmikan Konvensyen Akrab Kebangsaan kali ke-7 di Putrajaya. Jenderal BN akan memastikan PRK Parlimen Kuala Kangsar dan Sungai Besar berpihak kepada parti berkenaan. Untuk mencapai matlamat itu, setiap jentera yang dikerah akan berusaha lebih kuat walaupun menghadapi pelbagai cabaran. Presiden Parti Gerakan Datuk Seri Masil Kiong berkata, BN yakin dapat memenangi hati penduduk di kawasan tersebut kerana galakan daripada kemenangan besar pada pilihan raya negeri Sarawak. Saya kepimpinan Berkaitan dengan pilihan raya kecil di Kuala Kangsar dan Sungai Besar, dan saya bagi pihak parti saya, parti gerakan, kita juga telah bersiap sedia, kita telah ada satu jawatan kuasa untuk memastikan Barisan Nasional akan kekalkan kerusi di Kuala Kangsar dan di Sungai Besar. Beliau menyatakannya di Wakaf Baru Tumpat. Mengimbau Parlimen Sungai Besar, nama Allahyarham Datuk Noriah Kasnon akan sentiasa diingati. Lulusan undang-undang dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia itu aktif dalam UMNO sejak 1992 dan menyandang kerusi Parlimen Sungai Besar sejak pilihan raya umum 2004. Dan sifat Allahyarham yang penyayang dalam lembut ketika berbicara terus dikenang penduduk. Seorang ibu yang sangat penyayang.
susah nak digambarkan. Memang tak ada nampak pun macam wakil rakyat, tapi lebih kepada ibu. Allahyarham banyak berusaha untuk memartabatkan beliau di Parlimen Sungai Besar menerusi program-program baru yang diperkenalkan. Sikap penyayangnya yang sentiasa mendahulukan kebajikan rakyat turut menawan hati penduduk. Macam makcik sakit buah pinggang kan? Memang dia ambil tahu, dia datang buat lawatan ke rumah. Lepas tu dia bagi sumbangan. Memang dia datang selalu ke rumah makcik. Selain itu, Muhammad Yahya Salam meluahkan rasa rindu terhadap Allahyarham Datuk Noriah kerana sikap kepimpinannya yang sentiasa komited dalam melaksanakan tanggungjawab mentadbir Parlimen Sungai Besar. Cakap ni memang lembut, sopan santun, berbahasa memang bagus. Cakap ni memang tersusun lah kan. Rata-rata pengundi di Sungai Besar mengharapkan bakal calon pilihan raya kecil nanti seorang pemimpin yang berjiwa rakyat sama seperti Allahyarham Datuk Noriah. Kita harap moga calon yang baru ni samalah macam arwah, boleh meneruskan legasi dia. Maknanya apa yang belum arwah laksanakan, kita mohon calon laksanakan dengan sebaiknya lah. Manakala bekas ahli Parlimen Kuala Kangsar Allahyarham Datuk Wan Muhammad Khairil Anwar Wan Ahmad memulakan kerjaya politiknya apabila menang pilihan raya umum bagi Dun Bukit Chandan pada 2008. Allahyarham kemudian bertanding di kerusi Parlimen Kuala Kangsar pada 2013 dan begitu disenangi pengundi dan penduduk setempat. Sebagai seorang kawan dan juga rakan politik, tetapi kepada keluarga dia, apatah lagi orang ramai terasa dengan kehilangan dia kerana kespontaneousnya, peramahnya, spontan, peramah, mudah didekati. Dia tidak meletakkan diri dia sebagai seorang pemimpin, dia meletakkan diri dia sebagai seorang rakan dan keluarga dalam melaksanakan agenda-agenda yang membabitkan kepimpinan dan juga pentadbiran. Konsep dia kasih kepada kanak-kanak, sayang pada orang muda dan hormat orang tua. Itu ada pada Tuan. Itu yang boleh kata orang, kita ingat selama-lamanya lah. Ya? Sikap mengutamakan kebajikan rakyat Kuala Kangsar tanpa mengira latar belakang menjadi prinsip Allahyarham sepanjang kerjaya sebagai ahli politik. Masyarakat India lah. Banyak. Apa yang saya bawa pada pengetahuan Datuk Wan, everything done. Tak pernah ada never been said no. Saya tak dapat besar, dapat kecil. Biarpun baru sepenggal menerajui Kuala Kangsar, Allahyarham telah menunjukkan komitmen yang amat tinggi dalam memikul amanah yang diberikan. Terbaru, selaku pengerusi Lembaga Minyak Sawit Malaysia MPOB, beliau berhasrat mewujudkan pusat pembangunan sawit di daerah tersebut. Yang menjadi fokus di saat akhir ini adalah tentang pembangunan insan, iaitu dari segi pembelajaran anak-anak sekolah yang ada di kawasan kita dan pemerkasaan Syiar Islam, yang mana peruntukan yang agak besar diperuntukkan bagi sekolah-sekolah agama rakyat, surau dan juga masjid, dan prasarana-prasarana yang diperlukan bagi kawasan yang berada di luar bandar. Dalam kesibukan bekerja, Allahyarham sentiasa mencuri masa untuk bersama ibu bapa dan keluarga tersayang walaupun dalam tempoh masa yang singkat. Masalah perparitan dalam bandar antara faktor yang menyebabkan banjir kilat di beberapa tempat di ibu negara semalam. Sistem saliran dan longkang jalan yang tidak cekap telah menyekat aliran air sehingga menyebabkan banjir. Dan Menteri Sumber Asli Dalam Sekitar, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, saiz pembentung yang kecil tidak dapat menampung kapasiti air sekaligus menyebabkannya melimpah. Bacaan hujan di kawasan terbabit mencecah sehingga 140 mm semalam berbanding kebiasaannya 70 mm. Sungai Kelang di Bandar Raya. Di Bandar Raya tu masih air dia 1 meter di bawah paras. Mana dia, Sungai Kelang tu belum lagi full capacity
Makna di sini kalau kita lihat diterjemahkan dalam bahasa biasa ialah maknanya perparitan kita kena lihat semula dalam bandar. Di dalam bandar dan dalam pekan, perparitan tu kena dilihat semula. Oleh kerana sungai masih boleh ada kapasiti, tetapi perparitan dalaman bandar itu sendiri belum dapat kapasiti yang mencukupi untuk menangani masalah flash flood. Beliau berkata demikian dalam sidang media mengenai isu banjir kilat di Kuala Lumpur di kementeriannya. Sebagai penyelesaian jangka pendek, jelasnya sistem saluran sedia ada perlu didalamkan dan kerja-kerja penyelenggaraan perlu dijalankan dengan lebih kerap. Manakala bagi penyelesaian jangka panjang, sistem saluran di kawasan Jalan Duta, Universiti Melayu dan Bangsar perlu dinaik taraf. Sebagai langkah awal mengatasi banjir kilat di semua kawasan, Jabatan Pengairan dan Saluran di setiap negeri diberi masa seminggu untuk melengkapkan laporan mengenai sistem saluran longkang sebelum dibentangkan bagi merangka perancangan jangka pendek dan panjang. Kementerian Komunikasi dan Multimedia KKMM akan terus bekerja keras untuk mencapai matlamat dan tujuan organisasi. Memenangi anugerah Organisasi Harapan Rakan Pembimbing Perkhidmatan Awam Akrab 2016, KKMM diharap terus cemerlang dari tahun ke tahun. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, KKMM mempunyai gabungan pimpinan yang baik melayakkan KKMM terpilih menerima anugerah Organisasi Harapan Konvensyen Rakan Pembimbing Perkhidmatan Awam Akrab 2016. Saya mengucapkan tahniah kerana Yang Mohamad Menteri dan KSU merupakan kombinasi yang baik, dan itulah sebabnya saya mengharapkan KKMM, RTM dan lain-lain agensi di bawah KKMM akan lebih cemerlang dengan penganugerahan yang timbul pada hari ini. Dan saya yakin di bawah kepimpinan Datuk Seri Saleh dan juga KSU yang proaktif level dahulu ke sekarang ini boleh berjaya untuk mencapai matlamat berkenaan. Ketua Setiausaha KKMM Datuk Seri Dr. Sharifah Zarah Said Ahmad berkata, kementerian bukan sahaja memberi emosi tetapi roh kepada ahli-ahli akrab kementerian. KKMM menerusi agensinya RTM juga sering memainkan peranan penting sepanjang berlakunya pelbagai isu besar mengaitkan negara. Saya berharap sangat yang kita semua akan lebih lagi menjalankan tugas kita dengan lebih baik, dan saya nak supaya dimulai hari ini kita lebih bersemangat dan lebih berkobar-kobar lagi untuk terus menjadi sebuah organisasi bukan sahaja harapan tapi organisasi yang boleh menjanjikan sesuatu yang sentiasa baik dan cemerlang. KKMM adalah salah satu dari 9 kementerian dan jabatan yang memenangi Anugerah Khas Akrab 2016. Anugerah Akrab dianjurkan Kementerian Dalam Negeri, Jabatan Perkhidmatan Awam dan Majlis Akrab Malaysia sejak tahun 2010. Sementara itu, ketika berucap di Majlis Perasmian Konvensyen Rakan Pembimbing Perkhidmatan Awam Akrab, Timbalan Perdana Menteri berharap mereka dapat merakyatkan perkhidmatan itu. Ya. Beliau menekankan khidmat kaunseling yang diberikan tidak lagi tertakluk kepada jabatan atau agensi masing-masing. Saya mahu saudara-saudari juga memasyarakatkan perkhidmatan itu. Kalau kita ke surau, ke masjid, ke gereja, ke kuil, ke gurdwara ataupun ke tempat-tempat ibadah yang lain, sebab kita terdiri pada pelbagai agama, teruskan. Tidak ada satu agama yang mengajak penganut-penganutnya melakukan sesuatu yang tidak baik. Gunakan pendekatan psikologi supaya keharmonian kepelbagaian agama ini terus menjadi teras utama perpaduan di negara kita, dan ahli-ahli psikologi ini boleh memainkan peranan. Seiring dengan peranan penting ini, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid menyarankan supaya ahli akrab perlu diberi peluang menjawat jawatan dengan grade yang lebih baik di dalam perkhidmatan. Dalam majlis ini juga, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid melancarkan pelan strategik Akrab 2016-2020.
Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja Dalam Perkhidmatan Awam QPEX mahu kerajaan mengkaji tempoh moratorium penjualan rumah dipendekkan kepada maksimum 5 tahun berbanding 10 tahun sekarang. Ya, khususnya bagi rumah prima dan perumahan penjawat awam Satu Malaysia PPA1M yang diberi subsidi sebanyak RM25,000. Bantahan QPEX terhadap keputusan Majlis Tanah Negara itu setelah mendapati ia membebankan penjawat awam dalam urusan jual beli aset selepas mereka bersara. QPEX nak supaya tempoh moratorium ini paling maksimum pun 5 tahun. Mereka ada aset terpulang pada mereka, mereka nak jual lepas. Mereka bersara lepas 5 tahun mereka bersara, dia nak jual, nak balik kampung ke mana, nak serah ke mana, itu terpulang kepada penjawat-penjawat awam selepas mereka bersara. Tetapi dengan subsidi sebanyak RM25,000 yang diberi oleh kerajaan kepada rumah PPA1M termasuk juga rumah prima dan nak memanjangkan tempoh moratorium sampai 20 tahun, ini suatu keadaan yang akan menambah tekanan hidup kepada pejabat-pejabat awam dan juga besar-besar kerajaan. Banding dengan indeks, beliau merasmikan persidangan 3 tahunan perwakilan QPEX Negeri Kedah sesi 2016-2019 di Bukit Kayu Hitam. QPEX juga meminta kerajaan menambah baik dasar perumahan negara supaya matlamat satu penjawat awam mempunyai satu rumah idaman terlaksana di samping harganya dapat dikawal. Kira-kira RM960,000 atau 60% daripada 1.6 juta penjawat awam masih belum memiliki rumah sendiri. Kes saman Datuk Seri Najib Nur Razak terhadap Tun Dr. Ling Leong Sik. Mahkamah Tinggi Kuala Lumpur menetapkan 21 Jun ini bagi mendengar permohonan Datuk Seri Najib untuk memadamkan afidavit diikrarkan Tun Dr. Mahathir Mohamad. Hakim Datuk Nur B. Arifin menetapkan tarikh itu di dalam kamarnya dengan dihadiri peguam masing-masing. Afidavit berkenaan bagi menyokong permohonan Tun Dr. Ling untuk membatalkan saman fitnah terhadapnya oleh Perdana Menteri. Datuk Seri Najib memfailkan saman terhadap Tun Dr. Ling atas dakwaan mengeluarkan kenyataan berbaur fitnah menerusi satu artikel dalam sebuah portal berita pada 3 Oktober tahun lepas. Mahkamah turut menetapkan 4 Julai bagi keputusan permohonan Datuk Seri Najib bagi memadamkan afidavit Tun Dr. Mahathir. Sementara itu, permohonan Tun Dr. Lim membatalkan saman Perdana Menteri akan didengar pada 8 Ogos. Kementerian Dalam Negeri tidak menolak kemungkinan terdapat pegawai berpangkat tinggi terbabit dalam sindiket pemalsuan pasport dan penyeludupan manusia yang dikesan di KLIA dan KLIA2. Menterinya Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi menegaskan polis tidak akan sekali-kali menghentikan siasatan sehingga mereka yang terbabit diheret ke muka pengadilan. Saya mereka telah merosakkan imej organisasi dan kita tentunya mempunyai pendirian bahawa kita tidak pernah berkompromi dengan pesalah-pesalah yang melakukan sebarang kesalahan. Dan kita tidak hanya akan mengambil tindakan disiplin secara dalaman, tetapi kita akan membawa mereka ke mahkamah. Kerana mereka telah merosakkan bukan sahaja imej organisasi dan kementerian, tetapi imej negara. Dan mereka sanggup menggadaikan hak rakyat Malaysia kepada orang lain demi kepentingan kewangan peribadi. Dua pegawai imigresen antara 19 individu yang ditahan selepas didapati terlibat dalam sindiket penyeludupan manusia menggunakan pasport Malaysia palsu melalui KLIA semalam. Menurut Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid, intipan telah dilakukan selama 2 bulan oleh PDRM. Sindiket terbabit dikesan menjadikan KLIA dan KLIA2 sebagai pusat transit warga Sri Lanka sebelum ke negara ketiga. Dua warga negara Rusia etnik Chechen berusia di antara 23 dan 25 tahun ditangkap dalam operasi khas di sekitar Selangor 28 Mac lalu setelah disyaki mempunyai hubungan dengan kumpulan pengganas Daesh. Suspek pernah ditangkap oleh pihak berkuasa Turki pada Februari lalu dan kemudian diusir dari Turki dan seterusnya memasuki Malaysia pada Mac lalu. Kedua-dua suspek ditahan di bawah Akta Kesalahan Keselamatan Langkah-Langkah Khas 2012 dan telah diusir ke negara asal pada 13 Mei dalam satu operasi khas.
Sementara itu, seorang warga negara Sri Lanka yang berusia 42 tahun dan bekerja sebagai juruteknik kamera litar tertutup CCTV di Lembah Klang ditahan pada 22 April lalu setelah disyaki terlibat membuat ugutan bunuh terhadap Presiden dan Perdana Menteri Sri Lanka menerusi laman akaun Facebook miliknya. Suspek juga antara yang tersenarai dalam orang paling dikehendaki pihak berkuasa Sri Lanka. Suspek yang ditahan di bawah Seksyen 6 Akta Imigresen 1959-63 telah diusir ke Sri Lanka dalam satu operasi khas pada 27 April lalu. Tiga pelancong dan seorang rakyat tempatan yang ditemui selamat selepas hilang di perairan Kudat sejak 2 Mei lepas berada dalam keadaan stabil. Mereka kini sedang menerima rawatan lanjut di sebuah hospital swasta di Kota Kinabalu. Sebaik tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA kira-kira 9.15 pagi tadi. Menurut bapa seorang mangsa, Ali Hassan Muhammad Dusi, pihak hospital memaklumkan semua mangsa termasuk anaknya Armila ditahan di wad untuk rawatan kerana mengalami dehidrasi dan selaran matahari. Sekiranya tiada komplikasi lain, mereka dijangka dibenarkan keluar dari wad esok. Terdahulu, semua mangsa tiba di lapangan terbang antarabangsa Kota Kinabalu KKIA selepas diterbangkan pesawat Bombardier CL-415 milik Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia dari Stesen 5 Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM Terumbu Layang-Layang awal pagi tadi. Ketibaan Tommy Lam Wai Yin, warga China, David Hernandez Gasula dan Marta Miguel, warga Spanyol, serta Armila Ali Hassan, wanita tempatan, disambut dalam suasana sedih bercampur gembira semua ahli keluarga yang hadir seawal 8 pagi. So, saya tengok Vietnam. Pasal ada saya keluarkan, saya, ini sebelum kemungkinan besar memang saya. First, hello. You are gila kah sebelah? Itu yang saya. Ya, bapak, dia bilang, ini saya. Ini saya. Itu saya lah. Okay, kau cool down. Okay, saya tidak tanya berapa kau lama kau terapung. Saya tidak pun tanya. So, how your condition day? Dia bilang, saya kena well treated lah. Cuma dia bilang, saya sunburn lah. Okay, kau tenang sana, and then food, be careful about food. Don't worry, dia bilang. Saya memang ada Muslim food lah, saya fish apa semua memang ada, dia bilang. Dia orang kaya, seorang betul-betul, dia bilang. We really appreciate what have the Tang, the Malaysian government and the Sabah government, and especially the sea, the Navy, and marine enforcement and the research and rescue bureau and a lot of the Chinese group in Kuda, they already give a lot of help in searching about the missing Chinese, Mr. Lam. Turut hadir menyambut kepulangan mereka, Timbalan Ketua Misi Kedutaan Spanyol di Malaysia, Maritzel Parebi Sabes. Sementara itu, ketika ditemui media di KKIA, Pengarah Maritim Malaysia Wilayah Sabah dan Labuan, Laksamana Pertama Muhammad Zubil Maksum berkata, kesihatan dan kebajikan keempat-empat individu berkenaan menjadi keutamaan ketika ini sebelum pihak maritim mengambil keterangan mereka untuk membantu siasatan. Mengulas lanjut, Laksamana Pertama Muhammad Zubil berkata, semua mangsa diselamatkan nelayan Vietnam di kawasan perairan negara. Berdasarkan maklumat awal, mangsa memaklumkan malam 3 Mei lalu, mereka ternampak bot penyelamat dan menjerit meminta tolong namun tidak berjaya dikesan. Disebabkan angin dan arus kuat, mereka dihanyutkan jauh dengan kelajuan 10 batu nautika sejam. Saya difahamkan, kita sebenarnya dah hampir dapat dia dalam sisa tu, tetapi disebabkan waktu malam. Dia dah nampak kita, dia cuba jerit. Hampir. Kita miss a few second. Saya difahamkan mereka hanyut terlalu deras. Terlalu laju. Diselamatkan oleh bot nelayan Vietnam di kawasan Terumbu Layang-Layang. Yeah. Ini masih lagi di kawasan kita. Itu yang mustahak yang kita nak stresskan bahawa penyelamatan itu adalah berlaku ataupun rescue oleh bot Vietnam China itu adalah di kawasan kita. Mereka telah dibawa semalam untuk maklumat lebih kurang dalam pukul 10 malam ke stesen TLDM
di Pulau Lang Layang. Semalam, semua mangsa yang diselamatkan bot nelayan Vietnam dibawa balik menggunakan KM Bistari dan KD Baung dari sempadan perairan negara sebelum bermalam di Stesen 5 TLDM Terumbul Layang-Layang. Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia Malaysia SKMM sedang menjalankan siasatan berhubung 3 laporan berita palsu yang menggunakan nama Pertubuhan Berita Nasional Malaysia bernama. Laporan polis sudah dibuat agensi berita itu dengan mendakwa terdapat individu yang tidak bertanggungjawab menggunakan media sosial untuk membuat berita palsu bersumberkan bernama. Timbalan Menteri Komunikasi dan Multimedia Datuk Jalani Johari berkata, bernama dijadikan sasaran kerana laporan agensi berita tersebut sering mendapat perhatian umum. Perjumpaan pada pagi ini, kita haruslah ada masyarakat yang bertanggungjawab. Tak semua dalam sosial media itu adalah benar. Jadi kita kena perlukan kesahihan. Jadi soalan yang tadi, kenapa bernama? Kerana bernama selalu first. Jadi dan dalam hal ini sekiranya bernama rasa benda itu bukan, jadi kita terus buat laporan. Datuk Jalani yang juga ahli Parlimen Hulu Terengganu memberitahu media di Kuala Berang selepas merasmikan mesyuarat agung Persatuan Imam dan Bilal Masjid Mukim Cawangan Hulu Terengganu kali ke-9. Sebelum ini, Ketua Biro Bernama Terengganu Zalina Maizan Ngah membuat 3 laporan polis berkaitan artikel dalam media sosial menggunakan nama bernama. Menurut Datuk Jalani, SKMM sudah menahan seorang individu yang mengeluarkan kenyataan berbaur fitnah yang mengaitkan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dengan tragedi helikopter terhempas di Sarawak baru-baru ini. Individu terbabit disiasat mengikut Seksyen 233 Akta Komunikasi dan Multimedia 1968 kerana membuat kenyataan berbaur fitnah. Dua lelaki nyaris maut selepas lori trailer yang membawa muatan 30,000 kilogram baja terhumban ke dalam gaung sedalam 15 meter. Kemalangan dipercayai berlaku apabila lori yang sedang menuruni laluan berbukit itu tiba-tiba hilang kawalan lalu merempuh penghadang jalan serta papan tanda sebelum terjunam ke dalam gaung. Kejadian berlaku di kilometer 10 Jalan Gua Musang, Kuala Lipis dekat Taman Rosa, Gua Musang, Kelantan, kira-kira 9 pagi tadi. Pemandu lori Nur Khairi Helmi, 39 tahun dan pembantunya Muhammad Abdullah, 19 tahun yang dalam perjalanan dari Kuala Lipis ke Gua Musang mengalami cedera parah pada anggota badan dan tidak sedarkan diri. Ketua Operasi Balai Bomba dan Penyelamat Gua Musang, Muhammad Zawawi Yusof berkata, ketika sampai di tempat kejadian, kedua mangsa dalam keadaan tersepit, berlumuran darah dan tidak sedarkan diri. Bomba berjaya mengeluarkan mangsa dalam masa tempoh 10 minit sebelum dihantar ke Hospital Gua Musang untuk rawatan lanjut. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Superintendent Saiful Bahri Abdullah ketika dihubungi berkata, punca kejadian masih lagi dalam siasatan. Bau busuk sejak semalam di flat PPR Kampung 5 Pantai Dalam terjawab apabila mereka menemukan penghuni yang meninggal dunia. Jiran yang pelik dengan bau berkenaan bertindak menghubungi pihak polis sebelum pihak berkuasa itu bertindak membuka rumah berkenaan. Mangsa seorang wanita, Norsiah Marzuki berusia 76 tahun, tinggal seorang diri di unit rumah di tingkat 2. Hasil pemeriksaan polis dipercayai mangsa sudah meninggal dunia sejak 5 hari lalu. Menurut jiran, Noraini Marzuki, kali terakhir dia melihat mangsa pada minggu lepas. Saya dah dapat bau tu dalam masa satu hari daripada semalam lah. Tapi tak dapat kesan sangat. Cuma ingat bau-bau biasa. Lepas tu, dah tengah hari ni memang bau dia kuat lah. Suami pun dapat bau kuat. Suami yang bagi tahu. Tanya makcik ada. Saya kata ada makcik ada. Kenapa? Sini datang bau. Memang kuat. Lepas tu ada nampak lalat-lalat sikit kan. Kat tingkap tu. Suami kata ni kita bagi tahu dengan ketua penduduk kan. Mayat wanita berkenaan dibawa ke Hospital Kuala Lumpur untuk bedah siasat. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengecut. Dadah seberat 12.1 kilogram berjaya dirampas polis Bukit Aman dalam serbuan di Bandar Putra Permaisuri Kembangan Selangor semalam. Modus operandi sindiket terbabit dikesan sebaik polis menemui 28 bungkusan dadah yang disembunyikan dalam 7 replika kuda seramik.
Seorang warga Nigeria berusia 28 tahun ditahan anggota Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik bersama pasukan khas taktikal Persekutuan Narkotik Sting. Dia direman di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Berbahaya 1952. Ada 7 replika kuda ni. Setiap replika ni dia masukkan simen. Dan setiap replika ni juga ada 4 bungkusan di syaki syabu. So ada 7 replika. 7 kali 4, jadi ada 28 bungkus. Dan dalam tempoh Januari hingga 5 Mei lalu, jumlah keseluruhan tangkapan ialah 73,494 orang. Daripada jumlah itu, 7,460 orang ditahan. Ekonomi Malaysia berkembang 4.2% pada suku pertama atau mencatat nilai keluaran dalam negara kasar KDNK sebanyak RM265.1 bilion berbanding 4.5% bagi tempoh sama tahun lalu. Gubernur Bank Negara Malaysia BNM, Datuk Muhammad Ibrahim berkata prestasi sederhana itu disokong permintaan domestik. Pemulihan berperingkat dalam perbelanjaan sektor swasta dan langkah kerajaan meningkatkan pendapatan boleh dibelanjakan. Bagaimanapun, unjuran KDNK tahun ini antara 4 hingga 4.5% dijangka mencapai sasaran. Bagaimanapun, Datuk Muhammad optimis unjuran separuh kedua pertumbuhan negara dijangka meningkat. Driven by 1. Higher production in the manufacturing sector from added capacity. 2. Improved commodities production from the diminishing effect of El Nino. And 3. Higher wages for civil servants and upward revision to minimum wage. Datuk Muhammad Ibrahim ditemui pada taklimat prestasi ekonomi suku pertama 2016 Malaysia di Ibu Negara. Suku pertama sektor pelaburan swasta mencatatkan kadar sederhana pada 2.2% berikutan perbelanjaan rendah bagi peralatan dan mesin. Manakala penggunaan awam meningkat kepada 3.8% berikutan perbelanjaan tinggi bagi emolumen. Sementara pelaburan turun sebanyak 4.5% berikutan perbelanjaan rendah bagi aset tetap oleh perbadanan awam. Baik, saudara, segmen 3J malam ini akan membawa anda ke Pulau Mutiara. Ya, peminat yang sukakan aktiviti lasak pastinya akan menjadikan ia sebagai destinasi yang harus dikunjungi. Zarul Fahmi akan bersama anda saksikan. Kita kembali. Saya berada di Escape Adventure Play yang terletak di Teluk Bahang, Pulau Pinang. Dekat sini menyajikan anda sukan ekstrim. Lebih kurang 22 aktiviti ada dekat sini, aktiviti ekstrim sport. Takkanlah kita nak duduk kat sini aja. Kita masuk dulu. Kita tengok apa yang ada. Taman tema Escape Adventure Play yang terletak di Teluk Bahang, Pulau Pinang ini difahamkan adalah tapak takungan air pada asalnya. Jom kita lakukan aktiviti di taman tema yang dibuka pada tahun 2012 ini. Gecko Tower atau Wall Climbing, memanjat bangunan yang berbentuk rumah ini. Bentuk dan warna rumah ini selain menarik perhatian, jangan lupa halangannya pun cukup menarik. Jadi pastikan anda berjaya mengharungi halangan yang ada ini. Okay, kita nak buat aktiviti atas slip. Kita akan naik ke atas setinggi 20 meter bang. 20 meter. Lepas tu kita lompat. 20 meter. Tadi okey. Sekarang tak apa nak okey ni. Aduh. Okey. Try. Hey, go. Yes.
kita nak buat kad flyer ni. Cara dia senang je. Okey, senang. Nampak basikal tu? Kita kena kayuh basikal tu. Dia akan naik atas. Lepas tu dia akan lepaskan kita terbang. Namanya Tabi Racer. So nak bawa benda ni naik atas. Lepas tu kita turun balik naik pelampung ni. Satu, dua, tiga! Memang best! Meneraka destinasi menarik Malaysia! Baik, tiba masanya untuk saya masukkan sekarang. Ya, ini, nampaknya Aisyah Basli sudah tidak sabar menanti untuk laporannya. Silakan Aisyah. Terima kasih Syam dan Mazalina. Saya mulakan dengan perkembangan final Piala FA 2016 pertemuan JDT PKNS malam esok. Skuad Harimau Selatan tidak mahu peristiwa hitam pada aksi final Piala FA 2013 berulang kembali. Bagi memastikan kekalahan tipis 0-1 kepada Kelantan 3 tahun lalu tidak lagi menghantui pemain, pengendali JDT Mario Gomez mahu anak-anak buahnya tidak memandang mudah kemampuan PKNS. Kesilapan kecil boleh mengubah rentak dan melemahkan semangat sehingga impian merangkul Piala FA terkubur. We think that this is very heavy game because it's the final. And the every final is the last game. Then sure our opponent want to win. We want to win. Then it's 90 minutes. The coach said 90 minutes. Maybe you can win, you can draw, but it's important for us the character. In our panel, the character. Sementara itu, Ketua Pasukan JDT Safiq Rahim mahu menebus kekecewaan pada final 2013 sekaligus membantu JDT merangkul kejuaraan pertama buat musim ini. Kami tak ada tekanan. Memang orang kata letak sepenuhnya pada pasukan Johor Takzim. Tapi saya rasa kalau kita put pressure, kita tak dapat dapat bermain dengan baik lah. So saya harap kita dapat bagi hasil yang terbaik, kedua-dua pasukan bagi hasil yang terbaik dan cipta satu sejarah final yang terbaik lah antara pasukan Johor dan PKNS. Perlawanan akhir Super Best Power Piala FA 2016 antara JDT dan PKNS bakal berlangsung di Stadium Shah Alam bermula jam 9 malam esok. Jurulatih PKNS E. Elevarasan pula menuntut pemainnya memberikan persembahan terbaik kerana peluang untuk beraksi di final sekaligus muncul juara akan menjadi kejayaan paling manis buat mereka. Sidang media. Biarpun turun selaku pasukan underdog, E. Elevarasan yakin dengan barisan pemain yang mantap serasi dengan taktikal yang diserapkan, PKNS mampu mencipta kejutan pada perlawanan malam esok. Lebih kurang kita dah ramalkan lah kita punya first 11 untuk esok, tapi tengok macam mana keadaan untuk esok dengan Luka. Sebab basically kita punya first 11 tu sudah ada lah, basically sudah ada lah. So only thing harap tak ada problem, tak ada apa-apa kesakitan dalam, so everything should be okay lah. Sementara bagi ketua pasukan PKNS, Syahrul Azhar Ture bertemu dengan pasukan hebat seperti JDT di pentas final sudah cukup membanggakan. Namun lebih bermakna jika berjaya membantu PKNS membawa pulang piala rebutan. Moral pasukan sekarang dalam keadaan baik. Motivasi pun semua untuk ke final ni tinggi lah untuk melakar sejarah pertama lah untuk PKNS.
Pertemuan dengan JDT, penampilan pertama skuad The Red Ants di pentas final Piala FA. Jika menang malam esok, PKNS bakal menjadi pasukan kedua yang mengecewakan JDT pada perlawanan akhir. Baik, sekian saja segmen sukan malam ini. Seterusnya, kita saksikan perkembangan cuaca. Ketua Menteri Sarawak Tan Sri Adnan Satya mengumumkan senarai nama penuh nama menteri penuh pada sidang media khas selepas istiadat angkat sumpah di Petrajaya Kuching petang tadi. Tan Sri Adnan yang turut menamakan tiga timbalan ketua menteri akan memegang dua lagi jawatan iaitu Menteri Kewangan dan Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar. Menteri Kewangan dua pula dipertanggungjawab kepada Datuk Seri Wong Soon Koh. Sementara Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan memegang dua jawatan iaitu Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar dua dan Menteri Perindustrian dan Pembangunan Usahawan Perdagangan dan Pelaburan. Turut memegang dua jawatan ialah Datuk Amar Abang Johari Tun Abang Oping yang dilantik sebagai Menteri Perumahan dan Perbandaran serta Menteri Pelancongan Kesenian dan Kebudayaan selain timbalan Ketua Menteri. Dato' Ahmad Douglas Unggah Hembas pula dilantik Menteri Permodenan Pertanian dan Ekonomi Luar Bandar selain timbalan Ketua Menteri. Manakala Dato' Amar Dr. James Jemut Masing dilantik Menteri Pembangunan Infrastruktur dan Pengangkutan selain jawatan timbalan Ketua Menteri. Senarai lain yang masing-masing memegang satu jawatan iaitu Dato' Profesor Dr. Sim Kui Hian sebagai Menteri Kerajaan Tempatan, Dato' Sri Michael Main Jawong dilantik Menteri Belia Sukan dan Perpaduan, Datuk Hajah Fatimah Abdullah mengekalkan portfolio beliau sebagai Menteri Kebajikan Wanita dan Pembangunan Negara Keluarga, manakala Datuk Dr. Stephen Rundi dilantik Menteri Kemudahan Awam. Baik, Nur Mazalina, suka ya. Selfie? Oh, saya rasa saya seperti Hisham, suka selfie dan juga banyak koleksi selfie sebenarnya. Ada cerita di sebalik selfie ini, Nur Mazalina. Ya, itu kalau dikumpul-kumpul selfie yang dibuat oleh penggemar kaedah bergambar sebegitu, ya, pasti kita sudah boleh membuat sebuah video time-lapse lah. Seperti yang dibuat seorang penggemar selfie tegar ini. Ya, seorang remaja di Kanada yang begitu gilakan selfie setiap hari telah menghasilkan video time-lapse-nya daripada kesemua gambar-gambar yang diambilnya pada setiap hari selama lebih daripada 8 tahun ya. Dan gambar yang diadunkan untuk video itu diambil sejak dia berumur 12 tahun sehingga 20 tahun. Ya, visual itu menutup tirai nasional 8 untuk malam ini. Assalamualaikum dan salam sejahtera, kita saksikan bersama.